Baik, terima kasih rakan setugas kita di Bandar Segawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita bersua kembali menerusi lintas langsaran pagi yang kami bawakan daripada daerah Blight. Seperti biasa kami akan mengongsikannya antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight di samping bahan yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Ada antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight ialah Karnival Gerai Wawasan Mukim Liang 2019, anjuran bersama Majlis Perundingan Mukim Liang, Majlis-Majlis Perundingan Kampung Sungai Liang, Kampung Lumut 1, Kampung Lumut 2 dan Kampung Rancang Perumahan Negara Lumut dengan kerjasama Jabatan Daerah Blight diadakan selama 3 hari dan pada hari ini akan diadakan Majlis Pelancaran Karnival di mana majlis tersebut akan diadakan bermula pada jam 1.30 petang dan tetamu hormat yang akan hadir bagi majlis pelancaran tersebut ialah Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Sri Kerna Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Apong Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri Negara Brunei Darussalam. Sementara itu, Auda Karnival akan diteruskan pada malam nanti dengan acara Pesta Mukun dan insyaAllah ianya akan diadakan bermula pada jam 8 malam. Sementara itu, pada esok acara Karnival Gerai Wawasan Mukim Liang akan diteruskan dengan acara acara Sukan Dia ataupun tradisi iaitu acara perlawanan tarik khalat insyaAllah diadakan bermula pada jam 7.30 pagi dan beberapa aktiviti lain selain daripada jualan makanan dan minuman. Seterusnya, Auda Majlis merasmikan pembukaan Pejabat Persatuan Belia Blight akan diadakan pada esok iaitu Pembela bermula pada jam 2 petang di nombor 737 Simpang 159. Sementara itu, Auda pada hari ini juga turut diadakan taklimat kenegaraan Raja Kita menghayati bendera dan lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam di mana taklimat ini diadakan bermula pada jam 8.30 pagi nanti sehingga 10.30 pagi iaitu di Dewan Sekolah Menengah Saidina Ali Kuala Blight. Itu dia Auda antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight. Seterusnya, kita akan beralih untuk mengikuti bahan yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auda, di negara Brunei Darussalam melalui artikel yang kita rujuk, Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi pada 2 hujung minggu di tahun 2011 mendapati bahawa penggunaan beg plastik pada sebuah pasaraya ialah 3,000 ke 8,000. Dari jumlah ini, setiap pasaraya telah pun menggunakan sekitar 144,000 sehingga 393,000 beg plastik setiap tahun, yang mana jumlah ini hanyalah dari anggaran pada hujung minggu sahaja. Jadi kempen mempromosi penggunaan beg guna semula sudah lama diperkenalkan bermula pada tahun 2008 sempena memperingati Hari Alam Sekitar Sedunia. Inisiatif ini adalah merupakan salah satu inisiatif Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi dalam mengurangkan penggunaan beg plastik di semua gedung-gedung perniagaan di negara Brunei Darussalam. Pengurusan sisa pepejal merupakan salah satu isu alam sekitar yang sangat penting di negara ini. Menurut kaji selidik yang dilaksanakan oleh Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi pada tahun 2005, telah mendapati bahawa jumlah sisa pepejal yang dikutip mencapai 189,000 tan setahun. Ini bermakna bagi setiap seorang penduduk menghasilkan 1.4 kilogram sisa pepejal dalam masa sehari, yang mana ianya merupakan salah satu jumlah yang tertinggi di rantau ini. Dari jumlah sisa berkenaan, 16% adalah terdiri dari sisa plastik dan sebahagian besarnya adalah merupakan sisa beg-beg plastik.
Kempen promosi penggunaan beg guna semula sudah lama diperkenalkan, bermula pada tahun 2008 sempena memperingati Hari Alam Sekitar Sedunia yang mula dilancarkan pada 26 hari bulan Mac 2011 dengan penambahan hari Jumaat bermula pada 17 Februari 2018. Penambahan hari Khamis telah dimulakan pada 19 April 2018 bersempena sambutan Hari Bumi, akhiri pencemaran plastik, dan penambahan hari-hari lain dibuat secara berperingkat-peringkat dan bagi merealisasikan matlamat dan dasar kerajaan ke arah setiap hari tanpa beg plastik telah bermula 1 Januari 2019. Penggunaan beg plastik sudah pun lama digunakan dan mudah didapati kerana ia merupakan satu kemudahan semasa membeli belah dan telah pun diberikan secara percuma apabila kita membeli di kedai-kedai dan gedung-gedung membeli belah. Demi mencapai hasrat kerajaan dalam meningkatkan tahap kitar semula kepada 15% pada tahun 2020, Jastri mengambil langkah inisiatif hujung minggu tanpa beg plastik. Tujuannya adalah untuk mengurangkan penggunaan beg plastik serta mempromosikan penggunaan beg guna semula yang lebih mesra alam semasa membeli belah. Dengan adanya inisiatif ini, diharapkan ia boleh mencapai hasrat kerajaan ke arah meningkatkan tahap kitar semula di negara ini bagi mengurangkan jumlah sisa-sisa plastik di tapak pelupusan dan akan mendatangkan kesan positif kepada pembeli untuk lebih mementingkan penggunaan beg guna semula.